Aku salah kira kau. Ya Allah, ya Allah aku. Ya Allah. Aku. Masya Allah. Budak tu. Ya Allah aku. Teki tu lah air bapak laju air laju semacam kita Allah cakap jangan lori pun pakai tepi penting lagi alah tumbang Sudah bagi tahu dia lagi. Orang ni pula. Hilang motor. Ha ni suasi lancang lancang. Pandau lancang. Ha ni lancang. Lancang ni lancang pandau lancang. Ha ni pandau lancang ni. Habis. Tak ada apa yang tinggal dah lancang. Tak ada. Bukan lancang surah banjir, bukan lancang surah banjir. Sekarang ni umur ni naik sawa tu ni, naik sawa betul besi ni. Boleh Pak Wi, slow jalan slow, takut kedai pecah. Slow. Lek, jalan lek. Slow lek. Slow jalan. Kedai pecah. Ah, pecah sama tu. Ombok tu kan? Ombok. Ah, macam dai. Ni ombok mesin ni. Bot je. Mabih ni lah. Ah, tu kereta di luar tenggelam tu. Tu kereta imam tu, anak imam tu. Pandai dia. Gila-gila air naik. Tu sampai ke tiga. Mama ni ke situ. Tu ha, tu boleh. Tiga. وعلى آله وصحبه وبارك وسلم اللهم يا دافع البلاء يا الله يا دافع البلاء يا رحمن يا دافع البلاء